Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini perjalanan dengan lancar. Projek gotong royong mengambil buluh dan mengumpul buluh untuk bawa ke kawasan resort Batu Besar, iaitu bakal dikenali Taman Rekreasi Lembah Bubu. Dan juga kita bersama-sama hari ini kita jalankan sekali projek gotong royong meracun tanah perkuburan Islam Kampung Cik. Alhamdulillah, nampaknya sambutan menggalakkan. Dan hari ini kita rasa cuaca mengizinkan kita dengan keadaan redup, cantik, tidak ada panas langsung. Alhamdulillah. Kalau nak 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 kal